النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركات كل من صلى عليه Ini the first one, community. Yang mati kaca ni yang the first one kita start. Presiden 16? Presiden 16 belum lagi. Dah presiden 16 tu dah atas tu dia atas dewan tu memang gas library. Itu library. Normal library. Jadi kita nak fokus presiden 11 untuk mati kaca. 9 yang untuk OKU. Okay. Kita start dengan Bray lah. Jadi insya-Allah tengok yang 16 tu. Terbalik pusing kan? Terbalik lah. Ni kasih.